بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mansar ala nahdihi wahtadabi hadihi wa astanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 31, 10, 24 Bersama dengan 28 Rabi'ul Thani 1446 Kita teruskan pengajian kita dalam buku Hakikat As-Syaitanir Rajim Hakikat Syaitan Yang Dirjam Sambungan kita pada kali ini di bab yang ke-10 Contoh penipuan syaitan terhadap manusia contohnya agak berat ada contoh yang kena atas kepala kita ada contoh yang dekat-dekat dengan nak kena kita mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada digoda oleh syaitan dikacau oleh syaitan dan diganggu oleh oleh syaitan syaitan ini dia kacau, dia ganggu, dia goda ada belaka duduk dia tu. Asal jahat kat syaitan lah gitu. Eh, kesimpulannya syaitan tak ajar benda baik. Kau ada syaitan ajar benda baik. Ada sekali dia ajar sahabat suruh baca ayat kursi. Nabi SAW bersabda, "Sadaqaka wa huwa kadzub." Betul dia ajar tu, tapi dia sendiri pembohong Jadi kita mana kesimpulannya kita tak boleh percaya ke syaitan kerana dia asal dia nyah jahat dendam hasad kepada Bani Adam Tengok kita muka surat 104. Bab yang ke-10 contoh penipuan syaitan Ketahuilah bahawa syaitan-syaitan itu sentiasa menipu umat manusia supaya selalu menderhakai Allah. Kerja dia nak suruh kita deraka ke Tuhan. Dan menderhakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan perkara-perkara bid'ah. Ah perkara mungkar yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ia sangat-sangat berusaha supaya umat manusia kufur dengan Allah itu kemuncak kemuncak yang paling tinggi sekali syaitan nak suruh manusia ni apa kufur sebab bila kufur confirmlah orang itu duduk sekali dengan syaitan dalam alam neraka lagi tak kufur Kalau masuk neraka pun keluar balik Itu dia panggil akidah kita ahlus sunnah bil kabirah tahta masyiatilah Orang yang melakukan dosa besar duduk di bawah Kehendak Allah Ta'ala Boleh jadi Tuhan maafkan dia masuk dalam syurga Boleh jadi Allah Ta'ala azabkan dia Buat seketika Tapi dia keluar Tapi kalau syirik tapi maka orang ini kekal dalam neraka ilal abad tidak ada penghujungnya naudzubillahi minan nar. Di antara contoh penipuan syaitan contoh yang pertama dengan para Rasulullah alaihi wassalatu wassalam. Syaitan bukan sangat tipu orang biasa. Nabi-nabi alaihi -nabi wassalatu wassalam pun dia gomoh juga bijak syaitan dia. Sekali dengan nabi dia tiba. Tak. Nah, ha, dia bukannya apa ni? Orang biasa je. Nabi dia tipu lagi. Dia nak tipu lagi. Berjaya tak berjaya cerita lain. Kita dengar cerita orang lain. Firman Allah Taala dalam suratul Hajj ayat 52. A'udzu billahi rajim. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته إذا تمنى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ Maksudnya dan tidaklah kami mengutuskan sebelumnya seorang Rasul Atau seorang Nabi Nabi-Nabi ada berapa orang? Berapa orang ya? Ha? Seratus? Dua puluh empat? ribu Rasul 313 Ada riwayat 315 nah, Itu je Apabila Bercita-cita ia Atau ia membaca akan kitab Allah Syaitan terus menghasutkan cita-cita itu Oh suruh so, apa cita Apa cita-cita nak buat Adalah bagian dia Atau bacaan itu Supaya salah bacaannya atau fahamannya dari asal wahyu tapi dia tak pergi jauh sebab Allah Ta'ala jaga Allah Ta'ala kawal para Rasul alihimussalatu wassalam kalau begitu orang yang panggil syaitan bau nak masuk Allah Ta'ala betulkan maka Allah menasahkan tulis menasah tu mana menghapuskan menasahkan perkara batil perkara buruk yang dihasutkan oleh syaitan oleh kata-kata syaitan. Maknanya syaitan dia masuk tengah ayat. Jadi kita dengar macam Nabi salah baca. Padahalnya bukan Nabi salah baca, syaitan lagi kacau. Dia panggil gangguan suara. Ha. Adakah kita kadang-kadang gangguan suara? Ha jadi orang, Allah Taala hapuskan gangguan itu yang kekalnya bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah meneguhkan ayatnya dan Allah amat mengetahui dan amat bijaksana. Ha, Tuhan tahu belaka. Jangan duk buat kerja tak tu kalu. Itu dalam Quran, panjang Quran ni. Kalau kita nak tafsir setengah, setengah malam ni duk tafsir ayat ni. ya. Timbu macam-macam la gharaniq. Cerita gharani ni cerita hak tak betul. Tak usah baca, tak usah dengar. Kalau dengar cerita gharani kata cerita kagut tu tidak tepat apa yang diceritakan ada dalam buku-buku yang menceritakan sedemikian baik kita pergi pada hadis hadis daripada Abu Darda radhiyallahu anhu dia berkata qama rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasami'nahu yaqul a'udzu billahi mink". Rasulullah sallallahu bangkit bangun dalam solatnya jadi nabi kita solat fi solah. Tengah duduk semaya tiba-tiba dengar nabi kata a'udzubillahi min. Hai ni. Aku minta berlindung dengan Allah Taala dari kejahatanmu hei syaitan. Syaitan tak adalah. Dalam kurungan kata. Aku minta berlindung Allah Taala lindung aku daripada kejahatanmu. Wanang kita plek tengah semaya baca. Kemudian summa qal nabi sambung balik doa dia tadi nabi kata al'anuka bilaknatillah al'anuka bilaknatillah al'anuka bilaknatillah tiga kali nabi kita ulang artinya aku laknatmu dengan laknat Allah taala mana tu bahaya laknatmu syaitan aku laknat dengan laknat tu berat tu nabi marah tu dalam solat pula tu ha, dalam solat pula tu maka hadis ini menunjukkan apa Nabi kita i'tisam billahi azza wajalla Bergantung dengan Allah Ta'ala. Minta perlindungan dengan Allah Sebab syaitan ni bukan benda nampak. Kita tak nampak. Nabi dia nampak. Allah SWT bagi mu'jizat Nabi dia boleh tengok syaitan. Kita kalau tengok agak-agak apa jadi? Eh? Hei, orang tak tengok ni pun tak nerah tidur seorang. Tak. Takut, bukan apa? Atu mana? Tak ada. Apa dia raja tengok hantu sini? Siapa pernah tengok hantu? Ha? Eh? Tak ada sorang habuk. Tak ada. Takutlah tu. Takut apa? Pernah tak ada. Ah, ha, ni belak dah. Tengok ni. Jadi nabi dia nampak syaitan, nabi kata al anuka Aku laknak mu dengan laknat daripada Allah Subhanahuwataala. Sambil baginda menghulurkan tangannya. Nabi kata hulur tangan macam nak ambil benda. Nak nak pek nak pek bos syaitan. Allahu akbar. macam ambil sesuatu benda, Nabi kita nak lontar syaitan. Madda Sharifah Macam dia nak ambil benda lah. hulur Holo holor tangan gitu. Jadi para sahabat radhiyallahu bila tengok Nabi buat benda pelik dia akan tanya falamma faraga min as-salah apabila selesai nabi sallallahu alaihi wasallam salat nabi wagisalam assalamualaikum warahmatullahi kami bertanya ya rasulullah qad sami'na taqulu fi as-salat shay'an lam nasma'ka taquluhu qabla dhalik Wahai rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita banyak ulama nabi itu nak selawat itu nak selawat jangan tak selawat lah rugi rugi pahala jadi sombong kita ni dengan Nabi SAW wahai Rasulullah SAW kami mendengar Tuhan berkata dalam solat dengan perkataan yang tak pernah kita dengar A'udzubillahimink Al-anuka binaknatillah eh, pelik ni tak aja baca gini biasa Nabi baca doa zikir-zikir itu lain ni pelik pelak anak anak syaitan ni dan kami tidak pernah dengar engkau berkata sebelum ini satu serta kami nampak tuan mengholoh-holohkan tangan tengah duduk semaya tu nampak holoh tangan gitu Hai. mesti ada benda pelik kan bila nabi bila sahabat jawab sahabat tanya qal kata nabi sallallahu alaihi wasallam inna aduwallahi iblis ja'a bi bim minnar liyaj'alahu fi wajhi. Oh, kakak ni. Sesungguhnya musuh Allah iblis ada riwayat kata ifrit, ifrit itu iblis lah jin. Jin jin hak jahat nama ifrit. Sebab tu orang panggil jin ifrit. Ya. Telah datang kepada ku dengan suatu jeramu. Jeramu ni macam macam api, pergi api nyala gitu. Untuk disuar atau diholorkan ke mukaku supaya aku terhalang dan berpaling keluar dari solatku. Jadi syaitan ni mari dia bawa api tangan dia dia hola ke muka Nabi. Itu Nabi Nabi tolak tangan dia tu. Ha, jadi dia kacau. Tujuan dia apa? Nak suruh Nabi berhenti solat. Berhenti solat dia. Nak maka Nabi taus telah apa ni baca doa tadi minta berlindung Allah Subhanahu Wa Ta'ala. maka aku berkata auzubillahi mink auzubillahi mink auzubillahi mink aku minta binua taala daripada gangguan syaitan pergi jauh kemudian nabi bersambung lagi al anuka bilnatillah aku laknat kamu dengan laknat Allah subhanahu taala tapi syaitan itu kerah kerah falem lam yastakhib Duk cegak pergi api gitu. Oi. Oh, nah, kau nak berasa. Ada berani? Hah? Eh, berani. Tiga kali Nabi kita baca tak undur. Oh. Bila tak undur apa jadi? Dengar ni cerita ni, menarik cerita ni. Summa aratu Kemudian ah oh, Lalu aku mahu mengikatkannya pada suatu mengikatkannya. Pada satu riwayat aku nak tolaknya serta memegangnya memegang dia dan cekik tekok dia. Ha, Nabi baik grab tu ni. Maaf. Nabi kita apa? Sallallahu alaihi wasallam berani. Nabi kita berani, dia pergi pegang setan mencekik tengkoknya sehingga air liurnya keluar belenja-lenja membasi jariku. Weh hey, cuma. Kau tak cuma. Nabi pegang tekok tekok jin ni, meleleh air liur atas tangan Nabi. Ya. Nah. Kalau kita ada dekat kita, kita beli tisu dah. Kau tak bagi. Allahu akbar. Nah. Hmm. Kemudian aku bercita-cita ingin menambahkan syaitan tadi di tiang masjid Aku nak ikat dia di masjid. Hmm. Allahu Akbar. Supaya engkau sekalian dapat melihatnya. Mana kalau Nabi ikat dia, orang okay, boleh tengok. Oh ni, kakak haji yang jahat ni, kena ke Nabi ni. Boleh nampak. Ha. Tetapi aku teringat pada doa Nabi Sulaiman alaihissalam Tulis ni, doa Nabi Sulaiman, dikata apa? Haa. Qala rabbi ighfirli wa habli mulkal la yambaghi li ahad la yambaghi ahadin min ba'di innaka antal wahhab Ah Dikataku aku teringat ke doa Nabi Sulaiman Sulaiman kata apa wahai tuhanku Kurniakanlah kepadaku kekuasaan Kurniakanlah kepadaku kekuasaan Yang tidak engkau kurniakan kepada yang lain selepas aku Yang diantaranya ialah penguasaan ke atas para jin Jadi Engkau lah yang maha pemberi doa Nabi Sulaiman itu kita ambil dalam Surah Sad surah Sad ayat 35 jadi oleh kerana Sulaiman yang berdoa minta Allah Taala beri pada kerajaan yang dia tak beri pada orang lain. Jadi aku menghormati Sulaiman lah. Ha. Wastuji bada'watuhu fi zalik. Maka aku perkenankan doa Nabi Sulaiman tadi. Aku pun tak ikatlah jin. Lalu aku lepaskannya dalam keadaan hina lemah Tengok, cekik dengan Nabi lemah Jin tak, ifrit jadi tak Tak bermaya kata orang Demi Allah, kalau tidak kerana Allah menyahuti doa saudara ku Nabi Sulaiman Nasyai Iblis itu Atau syaitan itu diikat dan ditambak untuk dimain-mainkan oleh kanak-kanak di Madinah Masya Allah, tabarakallah. Ha, kalau tidak, duduk main, budak pergi geletek jin Puah-puah rumah main, kita pergi cokek jin Mana agak? Mana Ah, eh, sekali dia lari habis buat pun. Ha. kata kata lari cerodah habis buat dia tak. Mana berani nak lawan jin. Hadis ini tulis rawahu muslim. Hadis sahih. Ha, itu itu, itu ini, ini, gangguan jin. Dia mai kacau Nabi. Nabi tengah solat dia kacau. Maka Nabi SAW Tak dia Ikat dia Siapa nak jadi tak kita nak ajar doa hak nabi juga ni no. no. tapi kena uji lu tiga malam tidur kubur sore kena tidur atas wakaf kubur ke okay? ni mari kita kita sore dia ya nak tengok nak gi kubur takut sah kena tidur dah Allahu akbar macam-macam ha cerita yang kedua tulis cerita ni cerita ni tak ada lain kita kita tambah sikit supaya contoh ni lebih orang panggil lebih kemas lebih lebih apa ni lebih detail dalam hadis muslim juga nabi SAW bersabda ma min ahadin illa wa wukila bihi qarinuhu jin semua manusia ni Allah Taala lantik seekor jin duduk kalinga dia dia panggil qarin qarin Qori ini temen temen apa gitu. Ada sok mengejin. Jadi oleh Nabi kata ma semua manusia sahabat-sahabat tanya ah. Qalu kata sahabat Rasulullah, wa iyyaka ya Rasulullah tuas sendiri ada gak korin. Ada juga jinnya Nabi. Qala wa iya. aku pun ada juga. Illa anna Allah a'anani alaihi fa aslam. Tapi Allah Taala Allah Taala bantu aku jin itu aslam. Aslam di sini tanda pelajar ada dua bacaan ada kata aslama aslama ay sara musliman. Nah, ha, sara musliman. Fa aslama fa aslama bi fathil mim yakni sara musliman. Ada riwayat kata, ada riwayat kata fa aslamu aku selamat. Tulis tu. Aslama maknanya jin termasuk Islam. Ada riwayat kata fa aslamu ana aku selamat daripada gangguan dia, dia tak kacau. Dia tak masuk Islam pun dia tak kacau aku. Ataupun memang dia masuk Islam dah tak kacau lah dia masuk Islam. Ha juga Jadi setiap manusia dengar ni pelajar wa qad bihi qarinuhu minal jin wa qarinuhu minal malaikati kita ni ada dua hak duduk sekali dengan kita saya jin dan satu malaikat jin ada malaikat ada malaikat ada tulis benda benda jaga kita jin duk duk, nak kacau kita dia panggil qarin nah ha, buahlah setiap orang tu ada qarin dia sebab tu kadang-kadang bila orang pergi bomo rumah tok bomo Siapa-siapa turun kereta tu tak mau tahu dah penyakit ke apa. Pernah dengar cerita? Orang okay, pergi tak mau ke? Okay? Turun kereta tak mau Oh, mak cik ni sakit sekian-sekian. Ui. Pecok tak mau ni tahu dah kita. Kita tak tak sempat cerita dia tahu dah. Kita punya penyakit. Ha. Ah. Siapa dia cerita kat tok mau? Karin. Karin, Karin mak cik ni. Whatsapp ke Karin tak bomo. Tak tahu dia atas email dia WhatsApp penting dia ada alat dia. dia bagi tahu bos tuan aku ni sakit dia sekian-sekian. Jadi jin pun bisik dengan tak bomo, tak bomo apa bila bila orang ni tu kereta bagi tahu awak sakit sekian. Allah oh, kawan ni pun tak masuk lah Uh. Bicok tak bomo ni tahu belakang itu bahaya. Karena itulah Nabi SAW larang man ata'arrafan aw kahinan siapa dia pergi tanya tukar tilik tukar mengaku tahu benda gaib tak pergi saya pergi tanya tak percaya lagi pergi tanya saja lam tuqbalahu salatun arba'ina yauman tidak diterima salat 40 hari berat tak berat dosa ha tahu kalau dia percaya fasaddaqahu bima yaqul kalau dia percaya dengan kata-kata tok bomo tadi faqad kafara bima unzila ala muhammad orang tu dikira kufur dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan al-quran nah, jangan percaya kat tok bomo dia ya, sebenarnya bukan tok bomo tu tok gomo gomo ni orang nah itu dia panggil dajjal penipu besar dalam dunia ni orang yang mengaku benda gaib tak ada benda gaib nah, ingat ni musim-musim nak nak peninok nak hujung tahun ni Hei Orang okay, nak kenuri banyak ha, Dia tanya Tok Pomo Tok Pomo Nak minta alih hujah pada 20 hari bulan sebelah 20 ha. Tok Pomo pun setilip tengok Oh kita buat lagi dah hujah tu Oh Macam dia pakar dia panggil dia Metrologi apa Pakar kaji cuaca Dia tak kaji cuaca Dia menipu ya Betul lah, tak hujah sungguh hari tu kak Oh Orang panggil mati kaki lah makcik ni percaya ke tak bomo. Ha ni bahaya dah. Baiklah, itu gangguan jin kepada siapa? Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak lagi lah dia nak kacau. Cerita hak apa ni? Hak Abu Hurairah jaga jaga barang-barang zakat tu kan. Hak jin mari curi tu. Ingat kan? Abu Hurairah ni tangkap dia tu. Tinggal malam dia curi. Lepas tu dia ajar ayat kursi. Itu pun satu cerita pula. Jadi cerita jin ini pak cerah aku lagi. Nah, baik kita pindah ke cerita yang kedua. Oh sedak sedap, sedap pula Tak ada cerita hak dalam hadis ni, tak sedap. Nah, kalau tak sedap tu bukan cerita tak sedap, mung tak ada cerita. Nah, ha, ni bab kau abi. Jangan baik, baik. Kisah contoh yang kedua, godaan syaitan, gangguan syaitan kepada rombongan pemanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Jabal Ar-Rumah. Tulis tu apa? Jabal mempelajar Jabal makna apa? Bukit Ar-Rumah. Ar-Rumah. Eh? Bukit apa? Bukit luar Hey. Ar Rumah ni bukit Bukit tentera pemanah di Uhud Kalau orang pergi Madinah Bukit Uhud besar 6km panjang kan Depan dia ada bukit kecil Anak bukit Asar anak bukit tu Asar anak bukit tu nama dia Jabal Ainaini Jabal Ainain Daripada pada hari peperangan Uhud oleh kerana tentera Islam ni tidak ramai lari orang munafikin lari tengah jalan maka siapa di Uhud Nabi buat strategi 50 orang duduk at atas Jabal Ainain sebagai kubu pertahanan mana kalau orang mai ikut ni panah kok belakang ada air tak boleh masuk dia panggil qanat Wadi Khanat ke belakang. Jadi dia boleh masuk perang di antara Bukit Uhud dengan Jabal Ainain. Sikitlah sempit ya. Kalau kita pergi sekarang mana tempat dia berperang Tempat syuhada Uhud tu. Ada dah pergi Madinah? Tak pernah pergi Madinah. Mau tengok syuhada Uhud. Eh? Nah, itu kawasan peperangan itu. Ha, dengar ni. Bila sampai situ, Nabi SAW Allah, ambil tentera pemanah 50 orang hok bijak bagi rumah ni bagi manah ni diketuai oleh sahabat nama dia Amrullah bin Jubair ha, nah, tulis nama apa sahabat Amrullah bin Jubair radhiyallahu anhu Nabi pesan dengan ni Nabi kata wahai tentera pemanah In Indah annal khail bil nabli. Kalau tentera kau kapi nak mari masuk ni mau dia. Halau dia jangan masuk dekat dengan bukit U. La ya'tuna na min khalfina. Jangan dia mai ikut belakang kita. Dia kalau nak nak pergi mari depan ni. Mari attack belakang bahaya. Ha, patu. In ra'ai hey tentera mana? Ain ra'aitumuna takhattafana ra'i fala tabrahu makanakum. Kalau mu tengok kami di bawah tewas buru-buru duk mari makan benda dah mana orang mati dah mu jangan tinggal tinggal apa ni tapak logistik dia punya tempat dia duduk ni jangan tinggal bukit ni wa iritumuna hazamnal qaum wa wata'nahum kalau mu tengok kami menang di bawah kapi-kapi lari habis dah tinggal harta-harta la tabrahu mu jangan tinggal tempat ni mana nabi bagi arah keras mana jangan tinggal tapak ini menang atau kalah. Kalau kita menang jangan turun. Kalau kita kalah jangan lari. Doa tani. Hadal hadis dalam Bukhari. Qadar Allah wa masya'a fa'al. Allah Taala telah takdirkan benda yang telah berlaku. Liak Allah amran kana maf'ula, tali wa apa. Pusingnya pertama dalam peperangan pagi Uhud. Oi kapi dah mula berkelempang, mula mati dah. Mati, Pedang-pedang dia orang salut mah tu kat pesina di bawah. Ha sudah. Kau atas ni jeleng tengok. Al-ghanimata ayyuhal qaum. Eh. Sekejap ya kita turun pergi ambil harta naik balik. Ha sudah. Abdullah bin Jubair bertegas, "La tabrahu, mu jangan tinggal tampak." Anasitum maqalakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mulupa ke Nabi pesan tadi La Jangan tinggal tempat ini Melang atau kalah duduk sini Mulupa kau. hmm, Dia kata apa Wallahi la nak nas Alas kejap ya Turun kejap Ambil barang naik balik Apa susah Ini dia panggil kodak syaitan Nih, Kodak syaitan Turun Beberapa seorang demi seorang turun Tinggal beberapa orang atas bukit tinggal 10 orang. Yang diketuai oleh Abdullah bin Jubair radhiyallahu anhu tinggal 10 orang. Masa tu panglima Quraisy nama dia Khalid bin Walid. Ha, jangan terkejut. Khalid ni panglima kafir sampai ke peperangan Ahzab. Dia lagi sampai ke Hudaybiyah tahun yang ke-6 Khalid kafir lagi. Tahun yang ke-7 pergi Khaibar baru dia masuk Islam. Ha, lama dia. Dia duduk alik kafe itu lama. Dia duduk sebelah kafe tu lama. Khalid di Bukit Uhud. Tadi tentera Manu tadi pakat lari habis. Khalid pusing mari ni, Sab. dia naik ke atas bukit, tab bagi. Abdullah bin Jubair ketua pemanah maaf Abdullah bin Jubair ketua mana hari? Syahid seorang seorang sahid 10 orang mati habis. Kota bawah pecah tentera. Ah inilah puncanya. Bila tentera pecah, tak apa dah? Nabi sallallahu alaihi wasallam berdarah muka. pat pecah patah gigi. Apa ni topi dia terkepit Sehingga keluar kata-kata sedih Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa yuflihu qaumun sajjau nabiyyuhum?" Bagaimana kaum ini boleh menang, boleh bahagia? Mereka telah melukakan muka Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam. Oh. Apa boleh buat? Sebab apa? Sebab godaan syaitan kepada tentera mana? Tengok kita. Panjang mukadimah ni. Kena nak ngaji tau Rabi. Ha. Nah, nak ngaji Rabi baca dalam buku ni. Buku Madinah Munawarah. Kelebihan ada sejarah ni, kita tulis cerita Madinah dalam buku ni. Alhamdulillah. Banyaklah kita usaha supaya masyarakat negeri Madinah ada maklumat, ada ilmu bi ya azza wajalla. Tengok kitab. Tadi nak panjarah kita. Firman Allah Taala yang menceritakan peristiwa yang gawat ini, Allah kata apa? Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Innamastazallahumush syaitan bi ba'd kasabu maksudnya sesungguhnya orang-orang yang berpaling di antara kamu pada hari terjadinya pertempuran antara dua pasukan itu pasukan Islam di bawah pimpinan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pimpinan Abu Sufyan bersama dengan Quraisy seramai 3000 orang. Berapa ribu? Tiga ribu Tentera Islam ada berapa? Tujuh ha? ratus orang Asal tiga ribu Munafikin lagi balik Tinggal tujuh ratus Allah nak Allah sebut di sini Orang yang lari Dalam peperangan Uhud tinggal bukit itu Bukit Jabal Rumah itu Sesungguhnya mereka digelincirkan oleh syaitan Anak ni naknya Inna mastazallahumu syaitan Mereka telah digelincir kalau syaitan Disebabkan sebahagian kesalahan dosa Yang telah mereka lakukan sebelumnya Wal'ayazbillah Puncanya apa? Puncanya tak nak kata Itu ya Nabi ayat gini Dia lari Habis kita nak buat apa? Apa yang kita boleh buat? Eh? ayat ini tanda Surah al Imran ayat 155 Surah Ali Imran 155 iaitu para pemanah yang berada di atas Jabal Rumah dalam peperangan Uhud bilangan mereka seramai 50 orang. Sebahagian mereka menyalahi peraturan yang dikeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menetap di atas Jabal Rumah itu sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam mengizinkan terlebih dahulu baru dia dapat berpindah dari situ. Nak kata apa? Amrullah bin Jubair pesan mm, tu gak tahan, hmm, tunggu. Sorang, sorang turun. Sebab apa? Oleh kerana mereka digelincirkan oleh syaitanir rajim, maka mereka, mereka terus turun dan meninggalkan tempat strategi yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tanpa terlebih dahulu mendapat keizinan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habislah. Kan pecah pecahlah. Allahu akbar. Eh sedihnya kita. Hmm. Lalu diuji oleh Allah Taala dengan fitnah dan kematian ramai daripada sahabat-sahabat. Berapa orang mati? Berapa orang mati dalam perang Uhud? Hmm. 70 syahid 50 atas bukit dah tu Atas bukit 50 mati habis Kerana mereka lah yang menjadi punca Pecahnya tentera Islam Dan 20 lagi dah hadir bawah Hak sakit ramai Tak kata apa sakit ramai Salah seorang daripada sahabat uh, Anas tulis nama dia Anas Ibn Nadar radhiyallahu anhu Anas ni uh, dia bila nak masuk peperangan dia kata aku akan tunjukkan kepada kamu kepada Allah SWT apa yang akan buat aku nak buat apa hari ni dalam peperangan Uhud dia bertempur dengan kapi tak, tak undur lawan sungguh selepas tamat peperangan Orang cari mayat-mayat sahabat ni tak jumpa Anas bin Nadar. Hak hidup pun tak hidup. Tempat rumah sakit tak ada. Dalam kawasan syuhada mati pun tak ada. Di mana Anas? Siapa dia buat lari mayat dia? Allah. Panggil misi, orang panggil misi ni. Juru rawak ni adik dia mari siasat mayat. Dia mari tengok hadhihi qadam Anas. Dia tengok kaki, jari kaki hotak hantu dia kena kaki Abah dia. Hadhihi qadam, ini kaki Anas dia. Muka hancur. Kata di Ali Sirah lebih daripada 80 liang luka di tubuh dia. Ada kena tombak, ada kena pedang, ada kena hancur lebur. Yang boleh dikenalinya, ujung kaki dia ya tak hancur. Itu yang dia boleh kenal. Ini Anas bin Nabar. Radiyallahu anh. Inilah peperangan yang berlaku. Namun begitu Allah SWT masih lagi sayang kepada sahabat Nabi. Silap tu silap lah. Bukan harga kecil. 70 orang mati syahid. Nabi sendiri pecah berdarah muka. Malam tu lepas peperangan semuanya keletihan. Allah Taala sebut dalam surah Ali Imran ayat 5 kata summa anzala mim ba ba'dil ba ghammi amanatan nu'asa yaghsha lepas pada Musa mu kena pukul teruk Allah Taala turunkan sifat rasa mengantuk tidur habis hak sakit eh, kalau tak tidur sakit sebab itulah kita pergi hospital ni kalau sakit doktor kata ditidurkan ada dengan ditidurkan ha ditidurkan tu sebelum tidur tu mengucaplah weh boleh jadi bangun boleh jadi tak bangun dah Allahu Akbar Jadi itulah cerita 70 orang mati syahid Kita tak nak cerita apa Yahud malam ni Kita nak cerita tentang Inna mastazallahum syaitan Mereka telah dikacau oleh Syaitan Baiklah Semoga Allah Ta'ala terima Para syuhada dan diganjari mereka Dengan pahala yang begitu banyak Allahu Akbar Baik satu lagi kita ambil cerita yang ketiga Contoh yang ketiga Godaan syaitan kepada umum anak Adam oh, Banyaklah orang ni Kalau kita nak senarai kan Tak tersenarai dah kita Tapi kita nak dengar satu cerita Yang disebut oleh Nabi SAW Tulis hadis ni Hadis ni rawahu Al-Nasai al al Dia kata apa? Inna syaitan qa'ada ibni Adam bi atrufihi bi atruqihi. Ha. Syaitan cuba nak sekat tengok ni. Tengok ni, tengok kita. Sesungguhnya syaitan sentiasa menipu dayakan anak Adam dalam beberapa peringkat, beberapa lorong. Terutama dalam menjalani perintah Allah atau perjalanan pada jalan Allah seperti hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Nabi kata apa? Inna syaitan qa'ada li ibni Adam bi atruqihi. Sesungguhnya syaitan itu menahan anak cucu Adam dari jalan Islam. Ha dia duduk. Muna nak gimana? Masuk Islam? No. Oh jangan masuk Islam. Nanti kena potong. Tidak. Tidak orang Islam kena potong. Potong. Ada orang yang menakut-nakut. Orang yang nak pergi berdakwah ke orang asli dia kata masuk Islam lah kena potong. Oh lari buat dia atas masuk Islam sebab takut kena potong. Ah ha, ni bahaya. Menakut-nakutkan. Masuk Islam bahaya. Kenapa? Tak boleh makan, tak boleh minum arak, tak boleh, ma tak boleh makan, apa ni? Bab satu. Kenapa bab satu? Ha? Dia pun tanya lagi. Faqat tuslim wa tazdinak Ha, ah, fakolah, Dia kata, kalau masuk Islam, tengok kita. Bagaimana patutnya kau meninggalkan agama nenek moyang kamu yang ibu bapak kamu dahulu memeluknya secara turun temurun. Mu nak tinggal dah agama tu nenek mu deh. Tokmu semua patu, semua patuh, semua kayu. Mu nak tinggal? Ah, ha, saya mari main. Fa'asahu fa'aslam Orang okay, ni Allah tak ada buka hati dia untuk masuk Islam tetapi ia tetap derhaka kepada tipuan syaitan itu maka dia pun menerima Islam alhamdulillah. Habis masuk Islam. Hmm, masuk Islam juga kok dia ni. Kita buat di ayah buat apa dia tak kira. Syaitan pergi hidup logo lain pula. Ha. Yang kedua, summa qa'adalahu bi tariqil hijrah. Kemudian syaitan menahankan dari jalan hijrah ke Madinah lah Lama dulu orang hijrah dari mana? Makkah ke Madinah. Jadi bila orang nak pergi hijrah dia mari sekat eh rumah mu kampung halaman awak harta benda mu mu nak tinggal rugi oh. ni kata-kata syaitan ni yang hukum hijrah ketika itu wajib masa tu awal tu hijrah tu wajib syaitan memujuknya dengan berkata engkau nak hijrah ke nak pergi hijrah kamu bagaimana engkau sanggup meninggalkan kampung halaman dengan keadaan cukup susah mau nak tinggal benda, harta benda mu ni harta mu kumpul dari muda lagi nak mau tinggal eh rugi awak nah, syaitan mai kacau Tujuh hidup pahawajah susah-susah payah kumpul harta nak tinggal Allahu Akbar Tetapi ia derhaka pada tipuan syaitan itu Lalu dia terus berjerah Ikut Nabi SAW ke Madinah Syaitan pun kecewa Esok Sampai Madinah Bila timbul syariat jihad Syaitan mari duduk depan pula Bang Ha, Suma so, qa'adalahu Bitarikil jihad Dia mari duduk jalan jihad Faqala tujahid Fahwa jahdun nafsi wal mal Eh hey, saya Saya kata Munagib jihad Ini menyusahkan diri Dan menghabiskan harta benda Engkau berperang nanti engkau dibunuh Mati Bila mu mati Bini mu jadi janda Nya kahwin kau orang lain Oh sedap ayat dia Harta mu bagi kau orang Ha Mu nak Rugi awak Fa'asahu pajahada Si Orang tadi lawan syaitan Mereka pergi berjihad Alhamdulillah Kalau menang buat balik harta Kalau mati masuk syurga Itu orang Islam Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi kita kata apa Faman fa'ala zalika kana haqqan 'ala Allah 'azza wa jalla an yudkhilahu al-jannah Dengar ni Tetapi ia menolak perjuangan itu lalu berjihad maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang berbuat demikian yakni melawan tipu daya syaitan begitu maka ia mati dibunuh mati syahid adalah Allah taala menjamin untuk dibawa masuk dalam syurga mu bimba, ha. bimbang kalau mati masuk syurga wa in gariqa kalau dia mati tenggelam dalam air pergi pula bawa empat masuk syurga dia mati jatuh dalam, dalam atas kenderaan masuk syurga semua yang terlibat dengan jihad tak kira lah dia mati dibunuh oleh kapi dia mati terbunuh kerana dipijak oleh oleh kuda dia sendiri dia mati kerana apa saja pun syurga Allahu Akbar ini dia panggil perlawanan kita dengan syaitan mudah kenal lawan syaitan eh? ayuh, payuh, payuh kemudah. learning hijrah dari Madinah, Mekah, Madinah tak ada lagi dah negara aman sudah Mekah sudah aman, jadi negara Islam maka Nabi SAW telah menegaskan la hijrata ba'dal fathi tidak ada lagi hijrah selepas pembukaan kota Mekah ha. bila bila buka Mekah fathu Mekah, minta tahun Alhamdulillah Celek mata anak-anak kita ni Kitab tahzik apa pula kau Kenapa lah Orang no, ini tidak nak suruh taruh saja Suruh baca Ini lepas pada pembukaan kota Mekah Tak ada lagi hijrah ke Madinah Sebab Islam telah berkembang Negara Mekah telah menjadi aman Apa lagi hijrah lagi Kalau nak pergi Madinah pergilah Tak ada masalah Tapi atas nama hijrah Yang besar pahala itu sudah habis Mari zaman kita ni Ada lagi tak hijrah sama kita ni ada kata tak? Siapa kata tak ada? Ha? Nabi sebut dalam hadis la tanqati al hijrah hatta tanqati at taubah. Pintu hijrah tidak tertutup selagi pintu taubat masih terbuka. Ha, ada orang ni berdosa. Bila dia hijrah ke jalan Allah Taala, tinggalkan dosa dan maksiat, dia boleh boleh pahala. Oh payuhlah nak tinggal di antara benda hak payah orang, payuh, orang yang nak tinggal atas dunia ni isa okok. hak tak semaya semaya dah dia tapi mulut puah duk main taik semelit syaitan nah oh siapa dia isa okok, seolah dia isak berapa taik semelit syaitan jangan isa we punah dunia ni main isak dia tapi hak ni nak tinggal payuh ni payuh oh kalau pak ceramah dia duk depan ustaz tapi bak rokok tak boleh tinggal. Kita kata nak antara benda pelik, pioh cotnya atas kepala, rokok sepaduk mulut. Pelik tak pelik? Ha, di antara benda ajaib di dunia ni tulis apa? Pioh cotnya atas kepala, rokok sepaduk mulut. Pelik. Sepatut dua benda itu tak berkumpul di dalam hidup seorang muslim. Sepatutnya dua perkara ni tidak berkumpul bagi seorang muslim. Orang muslim tak buat benda-benda mungkar dengan maksiat. Kita kata itulah yang berbahaya. Baiklah. Langkah-langkah tipu tangan kita. Hadis ni rawahu Ahmad dalam kitab ni kata rawahu Ahmad da Hibban, Nasai dan Ibnu Hibban An-Nasa'i dan lain-lain lah. Wallahu alam. Baiklah kesimpulan langkah-langkah tipu daya syaitan terhadap manusia bukanlah setakat itu bahkan masih banyak lagi langkah-langkah strategi-strategi perancangan-perancangan yang berbahaya kepada anak cucu Adam. Seperti nah Tengok ni Tulis nombor Seperti masih apa ni menghiaskan niat seorang yang nak berjihad atau apa-apa bentuk ibadat supaya menjadi ria pula kita dengan syaitan kita benar dah lawai dah dia masuk lagi ngelik macam lah tu suruh ria pula dalam ibadat punah pahala hmm dan sebagainya takabur sombo yang dapat menggelincirkannya ke jurang kecelakaan dan kebinasaan wal iazubillah juga meng, menggalakkan ha apa ni orang-orang yang mengadakan solat supaya tidak ikhlas atau tidak khusyuk ha jadi meng, dia juga mengacau Orang-orang yang salat supaya tidak ikhlas, tidak khusyuk, lalai dan macam-macam. Supaya salatnya itu tidak memberi apa-apa kesan positif kepada hidupnya selain daripada dia salat secara zahir tapi batinnya tak ada kesan apa-apa. wal Jadi syaitan ini dia tak duduk dia. Kalau syaitan duduk dia itu bukan syaitan. Faham. Ingat dah kita bagi tahu dah dulu. Syaitan ni dia punya strategi dia. Boleh tak boleh kita belajar strategi syaitan? Boleh kata leh. Ha, belajar strategi boleh. Tapi jangan jadi syaitan. Antara strategi syaitan tanda itu. Dia tidak tak masuk lorong no entry. Maknanya kalau orang ahli agama, orang ada piah otak atas kepala ni, dia tak mari ajak gimana Ajak pergi mana? Ajak pergi tempat-tempat maksiat. ada. Ah, pak cik jangan pergi maksiat. Tak baik. Duduk masjid. Tapi ingat sedar bahawa pak lah orang yang paling baik dalam kampung ni. Oh. Sa semangat naik. Dia pun pali ke kanan dan ya Allah sungguh. Kau ada orang hebat sekali sini. Ria tak? Apa noh? Ni pandai setan. Di antara jenis syaitan lagi Mari duduk tuduh orang macam-macam Bila tengok pendakwah ni, duduk mengajar duduk kuliah Dia mari buat tuduhan Jangan dengar tu Ustaz tu begini-begini Kita kata tu jenis syaitan Manusia yang duduk mengajar orang Dia sendiri tak dengar Keduk-keduk mengaruk Nah ini kerja saya. Supaya Supaya apa? Supaya orang lari daripada Belajar Hak apa dia? Nuh Hak dalam hutan, hak tak pergi jemaah. Hok zikir, capur laki-laki perempuan. Itu Hok betul-betul alih hakikat -hak, di ngaji dengan dia. Oh bijak syaitan ni. Kalau kita mengajar Quran sunnah ni, dia ada etek. Oh tak boleh bajang ke tu. Boleh jadi sesak tu dia tu. Ha. itu dia panggil strategi syaitan nak menjauhkan orang daripada pendakwah yang mengajak kita kepada Al-Quran dengan sunnah ni jangan main. Tiga, tulis nombor tiga. Dia tidak ada cuti. Tak nyoti setan. Kerja 24 jam 7 hari seminggu. Kalau hari ada 10 hari, 10 hari. Dia keempat. Dia sabar tak ada limit. Tak ada limit. Tidak kata kita nak strategi kita nak punah orang ni dalam masa 3 tahun. Tak ada. Dia boleh tunggu sampai 20 tahun boleh tunggu. Dekat nak mati baru jadi jadi punah Punah ada juga ha, itu dia panggil strategi syaitan kita kena belajarlah dengan dia ni bahawa kita dalam bak dakwah tak ada cuti dalam bak nak ajak orang kena tengok kategori orang orang yang baik-baik dia -baik, ajak cara baik orang ahli maksiat kita pergi ingat larang dia daripada benda maksiat orang kita ajak sekali dua orang tak dengar kita ajak tiga empat kali lagi Ha Dia kata, oh, "Aku tiga kali dah dakwah dia ni." Ha? Tiga kali dah dakwah dia. Hei, tak mari juga masjid. Ila jahannam wa bisal masir. Oh. Jatuh hukum selalu. Boleh lagi tu? No. Dia sendiri tu setan tu. Jatuh hukum kau ke Mana boleh? Kita tak tahu apa akan jadi dengan dengan akhir kehidupan kita kita tahu di mana kita di mana keadaan kita wallahu alam baiklah Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita Bagaimana cara kita nak menyelamatkan diri daripada tipu daya dari syaitan InsyaAllah Kita akan belajar dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin